Abdul Muttalib bin Tajuddin. Abdul Mu'az bin Uthman. Adam Benjamin bin Suhairi. Ahmad Najmi bin Muhammad Amin. Aina Rushdina binti Azman. Aizam Safwan bin Hawaluddin alias Awaluddin. Alif Nabil bin Adnan. Ali Vani, anak perempuan Ella Mani. Garizzo Balwan. Hairi Daniel bin Zaidi. Hafizul bin Muhammad Latif. Irfan Adrin bin Nordin. Jiwan Raj, anak lelaki Gavi Chandran. Khairul Ashraf bin Aziz. Diploma Kejuruteraan Elektronik Komunikasi. Ijazah Sejana Muda Teknologi Kejuruteraan Pembuatan, iaitu pengurusan rangkaian bekalan dengan kepujian. Nik Muhammad Shah Iran bin Nik Hajuni alias Nik Zariman. Muhammad Hazim bin Muhammad Isham.
Abdullah Hakim bin Zubair, Adam Benjamin bin Suhairi, Ahmad Adam Amiruddin bin Cik Suhaimi, Abdullah Hakim bin Zubair, Ahmad Adam Amiruddin, Yugendran, anak lelaki kanan, Danish Raj, anak lelaki Vincent, Vigneswari, anak perempuan Selvam, Vimala, anak perempuan Rajendran, Vaishnavi, anak perempuan Raman, Yamuna, anak perempuan Subramaniam, Yao Jia Yong, Ye Jin Zi, Nurul Najihah.